Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Video ni ialah kesinambungan dari dua video saya sebelum ni. Sebelum ni saya ada kongsikan dengan anda macam mana kita nak pasang PC step by step, langkah demi langkah. Kemudian saya kongsikan dengan anda apa yang patut kita buat lepas kita siap pasang PC. Dan sekarang saya nak kongsikan dengan anda performance untuk PC yang harga dia lebih kurang RM6,000 Malaysia yang MSI dan juga AMD sponsor kepada saya ni. Anda bersama saya Ashraf Jeffrey dalam channel YouTube Mana Liza. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe sekarang. Jom! Alright, first kali kita tengok performance otak PC ini dulu, iaitu AMD Ryzen 5 3600. Prosesor ni ada 16 core dan 12 thread. Base speed dia 3.6 GHz dengan boost speed 4.2 GHz. Saya test dengan Cinebench, skor yang saya dapat adalah seperti yang tertera. Actually Ryzen 5 3600 bukan saja untuk gaming, tapi kita juga boleh guna dia untuk video editing. Kalau anda pernah tengok video saya review Realme, video streamer mengamuk solos gaji 20k, video tu semua saya edit guna Ryzen 5 3600 ni lah. Basically kita boleh main dengan input video 4K sequence size 1080p dengan playback smooth, tak ada masalah. Kemudian untuk motherboard saya guna MSI Mac B550 Tomahawk, which is motherboard terbaru dari MSI untuk AMD 4000. In term of outlook dan kosmetik, MSI Mac Tomahawk B550 ni main dengan aksen warna hitam dan kelabu gunmetal. Heatsink dia besar dan ada RGB spot. Untuk support AMD chipset baru yang powerful tu, VRM untuk Mac B550 Tomahawk ni dia buat khas dengan 10 digital CPU power face. So kalau kita nak guna mobo ni lama-lama pun tak ada masalah. Even kita tak nak off 24/7 pun okay. Basically motherboard ni perfect untuk motherboard tahun 2020. Bukan sahaja ada PCIe Gen 4 ARGB port, tapi ada juga port USB Type-C untuk bahagian panel hadapan. Cuma saya lebih prefer mereka reallocate position USB 3.0 from panel dari bahagian bawah ke bahagian tepi motherboard bersama dengan SATA port. Untuk I/O belakang, motherboard ni dia ada dua port USB 2.0, satu port USB 3.2 Gen 2 Type A, lepas tu ada satu port USB 3.2 Gen 1 Type A dan satu port USB 3.2 Gen 2 Type C. Ada juga HDMI port dan juga DisplayPort. Dia punya LAN ada 2 biji, 2.5G dan 1.1G. Untuk audio dia guna Realtek ALC1200. Alright, untuk RAM pula saya guna Team Delta RGB 16GB dengan speed 3200 mAh. Ini antara RAM RGB terawal yang saya pernah review dekat channel YouTube Mona Lisa. Performance dia okey, cuma design dia tu macam ketinggalan sikit lah. Untuk PC ni saya ada dua jenis storage, dua-dua datang dari Team Group. Satu M.2 NVMe Team T-Force Cardia Zero dan satu lagi Team T-Force Delta Max. Disebabkan motherboard MSI Mac B550 ni dah bagi cover untuk M.2 SSD, jadi tak ada benda yang saya boleh sentuh tentang outlook Team Cardia Zero ni. Tapi untuk performance, personally saya rasa dia punya performance tu kurang. Alang-alang kita dah nak guna PCIe Gen 4 yang ada dekat Tomahawk B550 ni, lebih baik kita beli NVMe SSD yang boleh bawa kita 3000MB per second, sebab Cardia Zero ni just boleh bawa plus minus 1800MB per second sajalah. Untuk Team Delta Max SATA, speed dia biasa saja 560MB per second, tapi design dia memang awesome kot. So far SSD yang paling fabulous saya pernah nampak lah. RGB dia bukan saja pada logo, tapi dekat sekeliling tu pun ada RGB effect yang macam cecair gitu. Dan untuk cooler, saya guna MSI Mac Core Liquid 240R all-in-one water cooling terbaru dari MSI. Dari segi outlook, cooler ni nampak premium dan memang lawa. Logo MSI ada dekat tengah water block dan dia menyala mengikut fungsi Mystic Light, dan design water block dia kan nampak garang lah. Tube dia guna jenis sleeve, nampak mahal dan tahan lasak. Performance dia pula bagi saya biasa-biasa sajalah, tak terlampau bagus hingga saya rasa awesome, dan dia tak teruk sangatlah. Saya stress prosesor guna AIDA 64, suhu awal ialah 38 darjah dan suhu akhir ialah 68 darjah. Alright, untuk graphic card pula saya guna MSI Radeon Mac
RX 5600 XT yang baru saja masuk ke Malaysia. Design dia sleek, MSI main dengan warna hitam dan gunmetal saja, masuk dengan tema yang dibawa oleh Mac B550 Tomahawk. Untuk yang tertanya sama ada grafik card ni ada RGB ke tak? Jawapannya sorry, tak ada. Untuk cooling performance saya stress guna foam mak dan wow. Okey, suhu akhir lepas saya load 100% ialah 72 darjah saja, which is sangat bagus. Kalau dalam game pun paling tinggi saya dapat 70 darjah lah. Noise memang hampir kosong. Untuk gaming performance saya test dengan beberapa game dengan setting yang paling tinggi, resolusi 2K. Ini dia graph performance yang saya dapat untuk 2K resolution. Actually performance dia memang okey sangat lah. Kalau kita nak main dengan 144Hz refresh rate monitor, saya suggest anda rendahkan resolution ke Full HD sahaja. Seterusnya untuk casing MSI Mac Gunner 110R ni, ada beberapa part yang saya kena kongsikan dengan anda betul-betul. First kali dari segi outlook, design dia memang berbeza dengan trend casing sekarang yang lebih kepada box concept. Casing ni ada identiti dia yang tersendiri dengan tempered glass separuh di bahagian hadapan. I/O connection dia lengkap. Bukan saja ada port USB 3.0 tapi dia datang juga dengan satu port USB Type-C. Bab kabel management dan clearance memang tak ada masalah. Kabel root dan lubang-lubang berada di tempat yang sepatutnya. So senang untuk kita main dengan kabel management. Space antara top panel dan juga motherboard, dan juga space antara motherboard tray dan juga kipas di bahagian atas tu jauh. So memang tak ada masalah kalau kita nak pakai motherboard yang heatsink besar macam MSI Mac B550 Tomahawk ni. Untuk aksesori, casing ni datang dengan 4 biji fan 120mm ARGB dengan satu hub ARGB. Kabel grommet untuk tutup root kabel, 3 slot SSD 2.5 inch dan 2 hard disk bay 3.5 inch. Masalah timbul dekat slot SSD 2.5 inch yang ada di atas PSU cover, yang mana bagi saya personally tak berapa tepat dia letak di bahagian hadapan macam ni, sebab bila kita sambung semua kabel dekat motherboard, lubang tu macam tak cukup besar. Jadi kabel ada yang tertekan, ada yang tertarik, memang tension kalau kita jadi kabel. Settle bab PC sekarang, saya nak share sikit tentang dia punya peripheral lah. Jadi MSI hantar kepada saya mereka punya gaming mouse MSI Clutch GM70, lepas tu mereka punya keyboard MSI Vigor dan MSI Immerse GH70 gaming headset. Untuk mouse MSI Clutch ni, size mouse ni agak besar untuk saya, cuma dia counter balik dengan buat mouse ni rendah, jadi senang untuk kita pegang. MSI pun bagi beberapa side grip kepada kita untuk kita pilih mengikut cara kita pegang dan juga saiz tapak tangan kita. Design dia agak striking dan bagi saya too much gaming touch lah. Maybe sebab saya prefer design yang lebih clean, lebih simple macam MSI DS100. Build quality dia okey, ada sesetengah part tu dia guna besi, that's why mouse ni agak berat. LED dekat mouse ni pun kita boleh sync dengan MSI Mystic Light. Dari segi tracking dia okey, dia pakai sensor PixArt PMW3360 dan kita boleh set DPI dari 1 hingga 18,000. Okey, untuk keyboard MSI Vigor ni, keyboard ni jenis 10 keyless ataupun TKL. Build quality untuk keyboard ni memang solid. Keycap dia jenis double shot ABS dengan Legend jenis see-through. Switch yang dia guna ialah cream of the cream, which is MX Cherry Red Switch. Ini sound test untuk MSI Vigor GK70. Last kali MSI Immerse GH70 gaming headset. Headset ni kan dia bulky, berat, tapi bila pakai selesa jugalah. Dia punya clamping force tu balance dengan berat dia. Design dia memang true gamer punya design lah. Ada logo MSI yang warna merah tu dan dia ada background RGB yang ikut setting MSI Mystic Light. Earpad dia lembut, bukaan dia cup dia berbentuk bulat. Audio quality dia kalau guna EQ asal memang out lah. Untuk dapatkan true audio quality untuk MSI GH70 ni, nak tak nak kita memang kena alter sendiri dia punya EQ dan baru kita dapat audio yang shock. Kualiti mikrofon pula macam anda dengar sekarang, bunyi noise agak kuat juga dan audio compression pun teruk sampai suara saya pun bertukar. Tak best.
Itu sahaja untuk video kali ni. Ada beberapa hardware yang saya pasang dan saya highly recommended untuk anda beli. Macam contoh mereka punya motherboard MSI Mac B550 Tomahawk. Dia bukan sahaja chipset terbaru untuk AMD. Dia offer kepada kita macam contoh front panel USB Type-C punya port. Dekat belakang dia offer kepada kita display port. Yang mana kalau kita tak pakai graphic card pun kita akan dapat satu quality display yang sangat bagus. Kita boleh hit 144Hz. Lagi dia punya casing. Casing dia tak ikut trend semasa. Dia bukan satu kotak petak 4 segi macam tu, tak. Dia ada design, dia ada identity dia tersendiri dan dia offer kepada kita feature-feature yang sangat bagus. Dan saya tak nafikan, dalam banyak-banyak hardware yang saya review kepada anda hari ini, ada juga beberapa hardware yang saya rasa tak patut anda beli. Yelah, mungkin ada kekurangan dia kalau compare dengan brand lain yang ada di luar sana lah. Apa-apa pun, terima kasih kepada MSI dan juga AMD sebab sponsor saya untuk video kali ini, dan terima kasih juga kepada anda yang sentiasa support saya. Bereboh, jumpa lagi.